بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله حاضر حاضرات تنتوان جوجاكم قواني لرحمتي لله سبحانه وتعالى الحمد لله شهر رمضان شهر مبارك ولن رمضان لله بلن لبركتي سبحانه وتعالى شهر رمضان شهر القرآن ولن رمضان لله بلن ترني القرآن أتبون رمضان أدلا بلن disibukkan dengan bacaan Al-Quran sehingga para ulama salaf kalau kita perhatikan ketika datangnya bulan Ramadhan maka mereka akan kerap mengkhatamkan Al-Quran berbanding dengan luar pada bulan Ramadhan Syahrul Ramadhan Syahrul Khair Syahrul Hasanah وللرمضان أدل بلان كبايكان أتاون سمر كبايكان أتاون بلان رمضان ملتحكاً كَانْ ديدي ديدي من لقوكاً بل بل جنس عملاً عملاً كبايكان شهر رمضان شهر الصبر بلان رمضان بلان ديو جي سؤال كساباراً كتا إمام ابن خزيمة مريوايان كان نبي صلى الله عليه وسلم رسبنا هو شهر الصبر وثوابه الجنة هي adalah bulan kesabaran dan tidaklah seorang itu sabar pada bulan Ramadan selain kan Allah Subhanahu wa taala membalaskan syurga untuknya شهر رمضان شهر الصدقة Bulan Ramadhan adalah bulan yang dianjurkan untuk memperbanyakkan sedekah ataupun bulan Ramadhan adalah bulan yang seawla atau seafdal afdal utamanya untuk memperbanyakkan sedekah. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi Nabi sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh seorang sahabat شابا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فلي وقت بلوكا وقت وينتربي ونتو سير صدقا صلى الله عليه وسلم رسول صدقة في رمضان او يعني صدقة في شهر رمضان نبي صلى الله عليه وسلم رسول سأفضل أفضل untuk kamu bersadaqah adalah ketika kamu berada pada bulan Ramadhan. Syahrul syahrul maghfirah. Bulan Ramadhan adalah bulan Allah mengampuni para hambanya secara besar-besaran. Hadis yang saya kira ustaz sebelum saya ni, tak banyak kali dah sebut pada tuan-tuan, perempuan. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda hadis إدري <chat> وَيَنْقَلُ لي من بخاري مسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. نبي صلى الله عليه وسلم رصد وبرصيقو يمر قاصي قدر بن رمضان. قنّه إيمانا شو قنّه إيمانا لسني كت العلماء يدي خلاص واحتسابا قنه انهرابا mengharapkan ganjaran pahala di sisi Allah maka seluruh dosa-dosa yang lampau diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala syahr ramadan syahrul qiyam pada ramadan adalah bulan yang diletihkan diri menyibukkan diri dengan melakukan ibadah salat malam kerana seorang ulama salaf mengatakan mana mungkin saya tak penatkan diri saya di waktu malam melakukan ibadat salat. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ma'sum ma pun uh, mendirikan salat malam sehingga sakit kakinya dalam riwayat lain bengkak kakinya. Ini adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam bagi sekalian para Nabi, para Rasul Nabi yang paling dicintai oleh Allah Sedangkan Nabi SAW memiliki kedudukan darjah Sedemikian pun Meletihkan diri, penatkan diri Melakukan ibadah di waktu malam Apatah lagi saya kata ulama salaf ini Yang bukan maksum Yang saya tak tahu di akhirat Saya ini dikategorikan Ahli jannah wa ahli nar Ahli syurga ataupun ahli neraka Maka selayaknya diri saya ini Lebih diletihkan Dengan mendirikan atau melakukan Ibadah salat malam Jadi uh, Ulama ketika menyebutkan Pembahasan mengenai uh, Salat malam Di situ ada pembahasan Tentang Keadaan 10 malam terakhir bulan ramadhan hadis yang membicarakan tentang salat malam pada bulan Ramadhan hadis yang juga diriwayatkan oleh di Bukhari Muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa fi riwayatin ada satu riwayat yang membicarakan tentang Lailatul Qadar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man qama fi lailatul qadar barang siapa yang mendirikan salat malam pada malam tu malam tu adalah malam lailatul qadar kemudian sambungan hadis samalah penuh keimanan mengharap ganjaran pahala di sisi Allah maka seluruh dosa-dosa yang lampau diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala jadi salat malam pada bulan Ramadan seluruh dosa-dosa di lampau diampuni oleh Allah sebelum tu saya sebut tentang hadis puasa pada bulan Ramadhan ini amalan wajib mau tak mau mesti kena buat dia terikat dengan amalan wajib mengamalkan puasa pada bulan Ramadhan yang hukum diwajib seluruh dosa di lampau diampuni oleh Allah kemudian kita tambah dengan sunnahnya iaitu salat malam pada bulan Ramadhan iaitu salat tarawih tak meriah Ramadhan tanpa dipenatkan sedikit melawan hawa nafsu dengan mengimarah ke rumah Allah dengan mendirikan salat malam berupa tarawih. Nah, mendirikan salat tarawih tu qiyam maka itu pun diampuni oleh Allah. Kemudian mendirikan salat malam berupa tahajud pun diampuni oleh Allah. Ini sunat. Jadi yang wajib pun diampuni oleh Allah ditambah dengan sunat seperti tarawih seperti tahajud pun diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bulan ini adalah bulan yang sedayaknya Sembleh nafsu betul Tundukkan nafsu betul Untuk memenatkan diri Untuk melakukan qiyam Ia ni salat malam hey, Imam Ibn Rajab Al-Hinbadi Rahimahullah Dalam karyanya Lataif Al-Ma'arif Ketika datang pada pembahasan Bahag pada menyatakan Pembahasan Sepuluh malam terakhir bulan Ramadhan jadi hadis ini merupakan hadis yang induklah lah untuk pada pembahasan yang lain digunakan asal hadis ni untuk bahas yang lain-lain. Itu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Nabi sallallahu alaihi Aisyah radhiyallahu mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam aku melihat Nabi pada 10 malam terakhir bulan Ramadan Nabi sallallahu alaihi wasallam menghidupkan malam-malam ada 10 malam terakhir bulan Ramadan Nabi hidupkan malam-malam tersebut dengan ibadah-ibadah. Yang kedua kata Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha ummul mukminin aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam pada 10 malam terakhir bulan Ramadan Nabi sallallahu alaihi wasallam membangunkan ahli keluarganya. Yang ketiga kata Sayyidah Aisyah pada 10 malam terakhir bulan Ramadhan aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam memperketatkan akan ikatan kain Nabi. Saya kira hadis ini adalah hadis yang Bersangatan masyhur dan saya bukan teragak lagi saya yakin ustaz sebelum saya duduk di kerusi ni berada di meja ni dah mungkinlah dan sebut lebih terlebih awal tentang hadis ini. Pertama Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapi 10 malam terakhir bulan Ramadan. Boleh katakan 10 malam terakhir bulan Ramadan ini kita idam yang kita idam-idamkan, yang kita nanti-nantikan. Tak tahu kenapa macam tu disebut kan? Kerana Imam Ibn Rajab dalam karya ini, Lataif al-Ma'arif, menyebutkan para salafus salih, bila mari 10 malam terakhir bulan Ramadhan Mereka jadikan seperti Yawmul Aid Mereka jadikan seperti Aidul Fitri Dah macam raya lah bagi diorang Bila datang 10 malam terakhir bulan Ramadhan Begitu juga lebih kurang disebutkan oleh Imam Ibn Jauzi Rahimahullah dalam karyanya At-Tadzirah Kata Imam Ibn Jauzi inti ibadah yang perlu ditumpukan pada ibadah bulan Ramadan adalah pada penghujung dia. Dia lagi hujung lagi fadilah dia banyak. Sebab tu ulama khilaf tentang malam Lailatul Qadar. Yang ghalibnya atau kebanyakan ulama kata biasanya di hujung iaitu 27 Ramadan. Walaupun tak dinafikan ada ulama mengatakan 23 seperti al-Imam Al Syafi'i rahimahullah Bahkan banyak pendapat ulama mengatakan 27 meskipun Imam An-Nawawi rahimahullah mengatakan setiap tahun dia tak dia tak sama. Boleh jadi tahun ni 27, boleh jadi Allah Taala punya kehendak kan tahun yang seterusnya 23. Tapi ulama banyak berpendapat jatuhnya ia adalah pada malam-malam ganjil. Jadi Imam Ibn Jauzi kata Ramadhan ni Dia lagi mari hujung-hujung ni Dia lagi banyak fadilah Yang perlu kita tawajuh melakukan ibadah Sampai bila? Sampai malam raya Fadilah dia sampai Pada malam hari raya Idul Fitri Antara lima malam yang layak untuk dihidupkan disebutkan juga oleh Umar bin Abdul Aziz Imam al rahimahullah di antara adalah layaknya untuk menghidupkan malam antaranya adalah malam hari raya Idul Fitri, malam raya, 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 raya Idul Adha. Jadi dia lagi nak habis tu lagi banyak fadilah dia tu. Maka okay, saya di masjid saya di Pulau Pinang malam raya tu habis solat Isyak buat solat tasbih. Habis solat Isyak duduk lebih kurang habis orang uh, Salat solat Ba'diyah Aisyah dua rakaan atau empat rakaan. Imam kali belakang tengok agak dah habis dah semua diumumkan di, di awal lah sebelum isyak akan diumum dah nanti habis nanti salat ba'di salat lepas daripada isyak salat senat lepas isyak kita buat salat tasbih uh, jadi nak jadi wali betul tu lagi dekat jadi lagi jadi lagi wali meskipun mungkin orang tawajuh pada 10 terakhir mungkin 27 mungkin malam 29 kalau sisa 30 jadi selayaknya lagi hujung lagi di tasbih dan solat tu lagi dia buat solat sunat tasbih jadi kata uh, Sayyidah radhiyallahu ta'ala pada 10 malam terakhir bulan Ramadan aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu giat melakukan ibadah pada 10 malam terakhir bulan Ramadan. Meskipun ulama kata waktu siang pun tak kalah hebat juga 10 hari yang terakhir pada bulan Ramadan. 10 hari lah kita kata. Siang pun masya-Allah punya fadilah juga keutamaan tapi dia tak dilawan pada malamnya pada 10 malam terakhir bulan Ramadhan kerana berdasarkan Musannaf Ibn Razak Musannaf Ibn Abi Jibah para ulama mengatakan baik siang malam kami pulut ibadah kerana ini betul-betul duduk ujunglah nak menghampiri pengakhiran Ramadhan Imam Muslim meriwayatkan kata Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala bahasanya aku tak pernah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam punya pulun amal Melainkan pada sepuluh malam terakhir bulan Ramadhan Tidak seperti sebelum dan selepas Ay, Pulut ibadah itu sepuluh Kalaulah Nabi yang konfirm masuk syurga pun Pulut ibadah sepuluh malam terakhir bulan Ramadhan Apa tak bagi kita yang tak tahu akhirat kita macam mana Tak tahu mati muslim khatimah, khatimah Tak tahu kubur sempit Tak tahu penghisapan sirat dan sebagainya Kedudukan mizan Timbangan dacing Timbangan amal Kemudian kata Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pada 10 malam terakhir bulan Ramadan membangunkan ahli keluarganya. Jadi sunnah membangunkan ahli keluarga pada 10 malam terakhir bulan Ramadan meskipun anak tu kadang tu masih masih tak ada pasangan dah. Yang Bukhari meriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar daripada rumah baginda menuju pada rumah putrinya Sayyidah Fatimah. Tapi tu dah kahwin dengan Sayyidina Ali. Nabi ketuk pintu Nabi kata apakah kalian berdua tak bangun di waktu ini untuk mendirikan salat. Kemudian yang terakhir yang ketiga kata Zaid bin Arifah radhiyallahu taala anha pada 10 malam terakhir bulan Ramadan Nabi sallallahu alaihi wasallam memperketatkan akan ikatan ke Nabi di sini ulama berselisih pendapat. Tapi ulama kata di sini maksud dia adalah kiasan kata-kata kiasan. Mungkin maksud Sayyidah Aisyah adalah Nabi kurang tidur di waktu malam Pada 10 malam terakhir bulan Ramadhan Satu pendapat seperti yang dikemuka oleh Imam Sufyan Al-Thawri Rahimahullah Maksud dia adalah 10 malam terakhir bulan Ramadhan Nabi SAW tak menyentuh para isterinya Nabi SAW tak setubuh para isterinya Jadi kalau orang tu kahwin hujung-hujung syaban Sebab hujung-hujung syaban dia kahwin Sebab Ramadhan sekali kononnya tentu tu nak raya sekali lah kemudian dia pula dengar riwayat ini ah sudah 10 malam terakhir bulan Ramadan tak sentuh isteri kalau dia kuat lah why not kan sama lah itu hak lama kahwin otai-otai pun sama juga kan? tak kalah hebat kekuatan semangat kan tapi itulah keadaan Nabi SAW punya lah Nabi Tawajuh memberikan tumpuan mengharap pahala yang besar yang marinya atau datangnya hanya setahun sekali سبحان الإمام درا دعاتي يا الله رزقك الله جميل ونتوب ونفعل فهل لنا تقدار مجد الله تعالى رزقك كتاب نمين رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته